Hi guys, okay, hari ni dia buat caramel ataupun butterscotch. Dia cuma butterscotch tu guna brown sugar. Cara semua sama. Mula pandai yang gula yang dah timbang tu, guna api sedana ya. Kau jangan nak membiar pula dia kalau hangus ini, kau kena timbang gula yang lain. Bila dah kristal yang tak berkotol, kau perlu letakkan butter. Lepas tu kacau lah, kau sebati ya. Bila sebati tu macam terikat, kata kan, macam mana pun ya. Baru letakkan whipping cream. Untuk whipping cream, dia nak anchor ya, dia tak nak band lain. Kalau kau guna band lain tu, pokok ada kau, tak jadi padam kau. Lepas tu kalau kau nak dia punya sos yang tahan lama, payah nak masak, kau masak lama sikit. Tapi jangan sampai hangus lah. Tapi jangan langui. Kalau langui itu polik kau ni. Lepas tu sepalang bokeh, bagi copek soju. Lepas tu dah suam tu baru tutup. Hi guys, okay, hari ni dia buat caramel ataupun butterscotch. Dia cuma butterscotch tu guna brown sugar. Cara semua sama. Mula pandai yang gula yang dah timbang tu, guna api sedana ya. Kau jangan nak membiar pula dia kalau hangus ini, kau kena timbang gula yang lain. Bila dah kristal yang tak berkotol, kau perlu letakkan butter. Lepas tu kacau lah, kau sebati ya. Bila sebati tu macam terikat, kata kan, macam mana pun ya. Baru letakkan whipping cream. Untuk whipping cream dia nak anchor ya, tak nak band lain. Kalau kau guna band lain tu, pokok ada kau, tak jadi padam kau. Lepas tu kalau kau nak dia punya sos yang tahan lama, payah nak rosak, kau masak lama sikit. Tapi jangan sampai hangus lah. Tapi jangan langui. Kalau langui tu polik kau ni. Lepas tu sepalang bokeh, bagi copek soju. Lepas tu dah suam tu baru tutup.